Okay, untuk full face yang GV punya semua sudah sampai stok. Okay, yang ini design lah, yang M50 punya design ha. Sekarang dia ada warna hitam merah dengan Itali punya blend. Ini Itali punya design. Yang design ini adalah Itali punya design ha. Size ada daripada size S size sampai XL. Sekarang yang ini kita buat harga offer. Biasa jual 250 punya. Sekarang semua offer 199. 199 sahaja. Okay, tapi limited stock. Dia ada 4 jenis warna lah. You boleh masuk saya punya Shopee sana tengok. Sana ada pilihan. You boleh pilih. Okay, design yang ini ialah Itali punya design. Okay, yang ini ialah yang hitam. Ini kita pakai hitam dengan warna biru. Semua original 100% daripada company GV punya. Sebab kita buat promotion untuk clear stock. Okay.